Kompleks Imigresen, Kastam, Kuarantin dan Keselamatan ICQS bakal dibangunkan di Seri Kin bagi melengkapkan pergerakan rentas sepadan antara Sarawak dan Kalimantan Barat Indonesia. Tinjauan Suara Sarawak bersama Timbalan Menteri Pengangkutan Sungai dan Laut, Dato' Henry Herijinet mendapati pos lintas batas negara PLBN di Jagoi Babang sudah siap sepenuhnya pada Julai 2022 yang lalu dan sudah memulakan operasi. Jelas Henry, Sarawak akan membina ICQS 500 meter dari sempadan itu di atas tanah berkeluasan 28.3 hektar bagi melengkapkan rentas sempadan antara dua negara ini. Pagi ini tadi kita telah mengadakan mesyuarat dengan semua pihak agensi mengenai pelaksanaan ICQS Seri Kin, di mana kita sudah dipuntukkan dana oleh pihak kerajaan Malaysia untuk membina ICQS. Dan hari ini juga pihak agensi yang terlibat telah dipanggil untuk memberi komen dan update pihak Divisional Action Committee di bawah Puan Residen kita, mana hal tuju kita untuk tahun 2024. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melawat PLBN Jagoi Babang di sini hari ini. Tambahnya, ketika ini isu utama untuk pembinaan ICQS Seri Kin adalah untuk membawa masuk perkhidmatan utiliti, air, elektrik dan telekomunikasi. Kita telah mengenal pasti beberapa isu yang masih perlu kerjasama dan komitmen, terutamanya dari segi utilities. Yang pertama air, kedua elektrik, ketiga paling penting komunikasi, di mana pihak Indonesia telah menggunakan transportasi, terutamanya WiFi WiFi untuk scan paspor. Dan di sini sudah pakai paspor, tapi mereka belum pakai lagi sebab mereka menunggu kita di Seri Kin siap dahulu. Beliau memberitahu jika ICQS Seri Kin siap dibina, ia akan merancakkan pelbagai sektor ekonomi antara kedua-dua negara kerana jarak sempadan menuju ke Kuching hanya 60 km berbanding kawasan ICQS yang lain. Jumlah pengguna yang merentasi sempadan di sini juga merekodkan lebih kurang 1,500 orang seminggu. Setakat ini, rentas sempadan di kawasan itu hanya boleh dilalui oleh penduduk daerah Bau dan Kecamatan Jagoi Babang menggunakan pas lintas batas PLB yang akan dicop di Pos Kawalan Immigration Seri Kin. Dia sudah start gunakan bangunan ini, tetapi cuma untuk pas batas saja. It's very limited, only for people in Bau. So, orang Kuching tak boleh masuk sini unless you pakai passport. So, they have to go all the way to Aruk, Obak, Biawak, then you can use passport. Oh, otherwise can tikong. Tikong. Ya, terbentuk. But kalau siapnya Seri Kin, then kita boleh menggunakan passport. Then I think the influx of tourists from both sides is going to be very big.